Anak Indonesia sampai-sampai beliau bercita-cita dan berusaha, andai kata Allah Ta'ala menakdirkan beliau ingin diwafatkan di negeri Indonesia. Semoga dengan hadirnya beliau di tengah-tengah kita menambah-nambah rahmat dan barakah dari Allah Ta'ala. Amin. Ya Allah, ya Rabbal Alamin. Dan yang mau mengikuti daripada perkembangan dakwah beliau di Indonesia bisa mengikuti melalui Instagram beliau yang namanya Ahmad Rawhi. Fa'alaihi fa'liyatafadhal masyhur sallu 'ala an-nabi Muhammad.